Assalamualaikum Ivorian sekalian. Okey, hari ini saya nak review dua produk Ultralight daripada Seahawk dan Awashima. Bismillah hari. Bismillah hari. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, guys, tu kata kita royak pula. Tapi kata boleh cakap tu. Tiba-tiba rancak pula. Oh, ni kami beli dua sekali ya sama. Haji. Oh, tu. Balik kemas ah. Janji sampai. Ayo. Tak buka, tak buka nak tengok. Ha ni. Seahawk Light Pro 1000 SW. SW tu salt water kot. Seahawk. Okay. Oh, apa ni? Tali. Ni tali. Tali gaciri Ultralight 7 pound. Anggap pelan-pelan, anggap pelan-pelan. Ui. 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 Ui, dapat Saudi. Ui, dahsyat lah. Ui, seller ni bagus lah. Tarik, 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 tarik. Tarik tak. Tak pelan-pelan. Ui, bagus lah seller ni. Ui, lama. Dia bagi Saudi. Punya soft rock lah. Pulau mok seller ni. Terbaik lah seller ni. Oh dah, misi dah. Oh. Tunggu tambah tu. Tunggu tambah mana ni? Oh, ke tempat tempat tu. Oh, kecil tak pernah beli. Oh, cun pasang pasang handle, pasang handle, pasang handle. Handle screw in ke ni? Ini dia. Seahawk 521 line capacity 100 meter 7 ball bearing LT Pro SW one way clutch bearing standard lah, custom made for finesse. Apa ni? Finesse first, finesse fish. Oh, finesse fish lah. Apa benda dia tulis tu, tak tahu. Oh, knock dia. Oh, sedap-sedap sikit dah. Tak pergi nak test drag. Saya buat tali tertarik. Oh, tengok nak kita ni. Oh, not bad, not bad. Ringan kot lah. Itu dia. Patutnya dalam ni ada rod Awashima. Oh, lipu yang. Ini, sini. Dalam ni ada rod Awashima. Betul ya dah. Ni, ni kucing saya. Ui, macam puma kan. Hidup macam rimau. Lari. Lari. Lari terus. Ingat kilat. Nampaknya ada. Yang ni pun ada free gift lah. Jadi kerang macam. Gift dia ada bagi SP. Opa. SP Opa. Oi, berkualiti ke orang free gift ni. Ui, jaga. Deplan. Deplan tin. Ya. Oh, ada pisau ya. Boleh tarik keluar? Ha, boleh. Oh, alhamdulillah. Belah kepala kan boleh ekor? Ekor. Ekor. Oh, sampai tak, tak cukup tangan? Ya. Oh, dia. Ini kita ambil 6 kaki 3 inci ya. Buka, buka, buka. Pegang lelok. Ultralight, Ultralight. Ultralight ni. Oh, ni pun boleh pakai lagi ni. Oh, bagus eh. Kegunaan tu. Kegunaan, balik modal, balik modal. Okay, tak bawah tu. Oh, saya kita kutip lah. Buah hati. Jangan parak tu dah. Jangan parak tu dah. Parak makan ikan buah hati. Jangan parak belakang dinding. Parak masa nak buka. Hati. Tak padan. Nak parak biar masa nak boleh ikan pak. Tak oh. Tangan tak apa. Patah tak apa. Tak apa. Tak apa. Tapi kalau balut kan. Ikan lekit tak apa.
Jangan balas-balas kena kati pokok batang. Tak ada lah tu. Oh, jumpa ni tak kena. Nampak dah. Awashima Avantgarde Solid Carbon AG63. Eh, macam patah. Eh, Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bak coy. Ya, tak jalan. Ya, oh, ringan. Solid Carbon macam ni pun ringan. Bak coy lah. Pula mek. Oh, dia kecil lagi. Oh, takut. Oh. Sudah. Memang betul comak kah kan? Comak. Mari tempat luas lagi. Mari kita duduk tempat luas. Comak. Tempat luas sikit. Oh, cahaya sikit. Pula mek. Sick ring ah. K-guide ni anti tangle lah. Okay, ring dia pun align lah. Ha? Satu untuk buang lah. Tu jenama dia kot. Cap dah. Tiga kot. Mana aku tahu. Buka. Oh ni. Warranty kot. Tak menghubung lah. Ultralight. Awashima lah. Ni sorak warranty dah. Tak claim lah. Menghubung lah. Ada orang pernah claim lah. Tak. Tapi warranty tetap lagi. Dia boleh rapat lagi lah tau. Boleh tu. Boleh lah. Aku rasa tak boleh masuk lah. Nanti kita tengok video orang lain pula. Keluar wagam. Boleh jadi. Wah. Dia wagam. Gam kan? Gam keluar. Tak apa. Okay lah. Buka Shimano. Padahal lah. Kalau Shimano kita komplain lebih sikit yang ni. Okay lah, not bad lah. Okay lah. Ujung dia. Ujung pun ini tu. Ujung dia mahli memang UL lah. Try comes up, dia boleh tahan ke tak? Tak boleh tengok. Okay. First time. Ini first time beli UL. Dia apa sama first time beli UL. Okay, mari kita tengok. Okay, mari kita terus testing. Saya gunakan bulu ni untuk mengaitkan tetes ikan kecil tu, ikan bulan tu. Bulu seberat 3 gram. Pakai leader sikit 15 pound. Okey, mari kita testing tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tu clear tu. Tu dia. Jun rancak. Oh, dah ketuk. Okey. Aku dapat dah. Ikan pertama on UL yang saya beli. Alhamdulillah. Pokoknya lentok cantik oh rod ni. Ha. Ya, payah kat. Wah. Dah lepas lu. Pasal kecil. Cuba lagi. Oh. Alhamdulillah. Oh, ni kasar. Ah, ni kasar. Alhamdulillah. Tu dia kasar. Memang dekat A1, kem nak mengai bulan ni pakai kem mata 3 lah. Tak pakai kem mata 1 buang masa. Kita test lagi. Okay, nice. Yeah, yes. Ui, lajunya mai. Yes, another one. Okay, saya sangat berpuas hati dengan pengendalian rod Awashima ni. Tapi mesin Seahawk ni macam kurang best sikit lah. Tapi tak apa, kita lalu lakukan test kekuatan pula. Tengok jadi macam nak. Mari kita test ikan besar pula. Macam mana dia perform.
Oh, ya. Kena dah. Oh. Ada kau boleh angkat? Oi, keluar. Boleh ambil tu, pergi balas ambil. Oh. Oh, boleh angkat ah. Boleh angkat, cuma kail je keluar. Okey, rod Awashima ni perform dengan bagus. Saya boleh cuba angkat ikan belida tadi dalam saiz 1 kilo macam tu. Tanpa rasa takut lah walaupun dia UL. Tapi reel Seahawk ni macam hampir sikit lah. Kalau kita compare harga dia, baik angkat Shimano lah. Tak padan dengan harga dengan kualiti. Itu saja review saya. Thank you.